tolong aku lah. Lemari lagi. Gua squad. Oke. Okay. Cakep. Itu juga kan. Mantap. Aku bisa ganti nih. Kau dari mana nih? Ya guys, kita fokus game dulu. Sebab kita nak pakai chicken ni, nak rename ni. Feral chicken, haha. Berapa orang ni? Eh, kenyang lagi lah, aku banyak pula ni. Dia dekat sini tau. Enemies ahead. Nice bot, nice. Nura Pochinki nama dia. Help guys. Tak boleh help ni, chicken dia. Mana kau bot? Kejap. Boleh lah, aku datang lah kawan. Eh bot, atas kontena, atas kontena. Kami, kami. Tergan, bersaikan ini. Pebo, eh Han. Dekat aku satu squad duk. Mati. Jangan. Sini kan. Aku dekat obon ni, tak boleh tolong. Buat atas bot. Dia macam dekat aku. Aku dena. Mantap. Bot. Bot kau marah eh? Marah. On the way, Han. On the way, I'm coming. Okay, tak payahlah. Habis. Tak payahlah. Macam dah settle lah. Oh, nice one. Cakep. Kau. Satu kali lah. Mantap. Eh, tak ada kill gitu eh. Wajak. Ini semua gara-gara baju kotak-kotak ni. Aku tak boleh fokus. Kau lah boy. Aku tak boleh fokus ni dia buat ni hari. Okay, kita ngeloot dulu. Di mana lagi? Peh, ganas. Gak ada ubah. Awal minta di mana tu? Pernah bila nak buat room lagi? InsyaAllah nanti kun. Hari ni Tak ada kun. Oh, cakap. Tiga malam tanpa. Ada handphone. Oh? Dah ada. Enemies ahead. Mana ni ke? Suppressor. Yeah. Jangan jatuh. Dia nak masih hidup aku. Lah aku tak nak kutip ni. Ini semua gara-gara kenyang. Delay ke? Sound delay ke? Boleh tak bagi tahu sound delay ke? Delay ke sound? Guys. Saya perlukan klarifikasi. Enggak. Eh, ada lagi. Orang-orang. Bot lah. Bot juga. Tak, aku tak faham lah bot ni. Apa yang bot ni? Alamak. Oh, aku kill lah lama. Aku anjar memang. Kalau tak reti lah aku pakai SKS ni. Itu sebab tak ada skin. Oi, tak skin. Skin dia tak kena tu. Kan tak kena tu. Oi, eh ada lagi. Ada lagi. Saya tegarlah. Buat dulu. Alamak. Okey. ML malam nanti lah. Tak best lah ML petang-petang. Petang-petang kita main PUBG. Ay, gila dia. Memang buat sekarang bukan biasa-biasa. Sekarang kau tak cari drop dah. Tak cari airdrop apa semua. Cari bot je. Ada semua barang. Ada kita datang. Aduh. Ada kita. Lasit dia tu. Jalan raya. Oh my god. Eh, betul-betul fighter diorang ni. Langgong. Rumah merah belakang tu. Dekat 30. Aku crash. Astaga. Eh, bot. Ramai. Wih, betul ramai. Ini ramai. Ramai. Bot, apa-apa ini?
Kombo kalau AWM tadi gua duduk belakang kan. Aduh, tadi ada blue emang. Okey, okey, dia minta lintas. Ayah, aku tak reti lah aku punya screen ni. Belakang satu. Kapuluk, kapuluk. Ya, aku telah air tak. Enemies ahead. Tak nampak. Semua kat situ eh? Knock. Belakang pondok. Tengah macam mendek. Tak nampak ni. Eh, mana eh? Kena main acak-acak. Enemies ahead. Dia aku try nge-flank lah. Alah, bot mati. Bot tadi. Baru mati aku. Dia tak ada DPM. Aduh, dia tak ada DPM. AWM bah, kena tipu, kena tipu. Aduh, bukan bah. Aku bah. Oh, ada orang kat sini juga eh. Belakang ni ada. Belakang ni ada. Belakang ni ada. Dia aku flank kan. Tak masuk. Tolong tu. Dekat aku pada orang. Dekat aku pada orang. Siapa yang double song gitu? Siapa yang double song gitu? Knock orang. Knock. Knock orang di. Mas, mas. Eh, ada laluan ya, bunik betul. Laluan ya, bunik. Rumah merah. Pulang. Aduh, mati lah. Ui. Dekat sini, sini, sini. Eh, siapa mati? Alamak. Aku mati. Terlanggar pulak pun. Ay, aku terlanggar. Alamak. Ay, nak cakap. Meletup itu. Cakap, cakap. Siapa yang mati? Alamak, Han matilah. Aduh, sorry Han. Sorry Han. Terlanggar. Eh, meja ni siapa letak meja ni eh? Meja ni tolong alihkan eh, kurang ajar. Aduh, mati kah? Eh, dah boleh. Aduh, mati kena meja tu. Alamak, Han. Astaga. Astaga. Okay. Meja tu, bang. Lari ke meja. Ada orang datang, bang. Oh, tu kat atas. Mantap. Habis dia. Lagi, lagi. Mantap. Aku cacing dia. Bah, ambush, ambush. Jangan ambush. 300 meter lagi. Mantap kali. Oh, makan. Depan. Luna nama ayah. Luna nama ayah, astaga. Aku tahu kenapa kena pusat. Kenapa ya lah skrin aku gini. Ada orang lagi. Idol ya. Idol lah. GG. Nah, dia lompat ni. Kau tak tahu aku ular dalam semak ni. Cak ke. Jadi ular balik. Oh, dekat atas. Ini pun. Oh, dia nak jadi ular juga. Eh, tak ke. Ha, mantul. Ya, gitu, ya. Jadi M24 sini ni.
Bumi tolonglah, kita dapatkan chicken. Aku nak rename nama aku. Fredo Chicken. Aku perlukan nama tu, Fredo Chicken tu. Menang kah sudah? Menang. Menang. Dia... adegan baru lah. AWM. AWP. Tukar kita tukar perut. Kita tukar nama ni. Confident level lu tinggi. Bagus. Saya tak tahu lah kenapa dah besar ni. Aduh, jap. Something wrong somewhere. Tommy nak skor 6 ke? Ada lebih ni? Boleh juga. Okay. Boleh juga. Aku mau. Kami. Mau. Eh, obat mau tu. Next game. Simpan kan. Nanti next game aku panggil balik. Jap. Tu belakang tu. Ini ada. Skor 6 ni kalau tengok dari jauh macam tahi tu. Ada depan. Siapa? Kanan ni. Kali ah. Ni. Kan dia pula. Oi, nak kena. AWM sudah pegang AWM. Ya, kau ni datang. Aku gerak. Woi, dah muri. Lompat. Entar pergi. Mampu. Dekat batu. Jap. Biru macam lawan. Cacing terus. Wah, kena terbakar tak meletup. Kiri. Nice. Mantap. Redos! Kenapa yang redos? Ada orang tembak! Kejap. Ramai tu! Ramai tu! Jodoh tak akan ke mana? Tak ada, aku nak letupkan supaya aku selamat. Letupkan nanti kau mati! Gaming. Nice one. Mantap. Ada kereta belakang. Jangan langgar aku. Punek kau. Dia pusing mati. Eh, lain macam. Mati kau. Mantap kali mati. Off course mati. Mati kotak lomba. Kotak sudah. Kenapa doakan yang bukan-bukan kotak. Tak leh ke chicken, brother? Chicken. Kotak guys, awak je ada kotak. Woi, 4-2. Jap Tommy. Jap Tommy. Aduh. Kita balut. Jap Tommy. Tak, yang atas tu tolonglah tembak diorang dia. Tolonglah tembak. Dalam rumah macam mana tembak dalam rumah dia? Dia dekat atas buat. Tu. Oh, bom dia di atas dia. Ada lubang-lubang kecil. Dia ni tak ada bom ke? Oh, ada. Okay, go guys. Kejap. Kenapa aku cancel eh? Find a hole, motherfucker! Makan bom, boom. Woi. Tactical push. Okay, kiri. Woi. Ani sana. Tolong buat. Wah. Nice one. Cakep. Mantap. Cakep. Okey, lagi 12. Aku nak rename nama ni. Chicken sudah. Orang berasap-asap dia. Ya. Atas bukit ada lagi. Kita tengah cari ni. Aku risau dekat gas station. Tak, kita cacing untuk keselamatan yang lebih selamat. Ada kereta datang pula dah. Kereta. Sinilah.
Eh, jangan datang balik, jangan datang balik. Eh, Tommy, aku rasa kita gerak dulu, Tommy. Tommy, kita gerak, Tommy. Jap. Kejap. Aku ambil. Oh, dia mau. Tommy Kid ni pun nak concang. Tembak kau. Nice one. Mantap. Okay, atau mati. Cakep. Eh, tak boleh gerak lah. Dia tengah tengok kita pula dah. Macam skill lah. Dia dekat mulut ni ada kuat. Eh, kenapa aku tak? Cakep. Hey, tak boleh gerak kita. Tak cakep gini. Cacing game dulu. Cakep, lu tak cakep. Oh, cakep lah. Cakep. Aduh. Tidak, aku tak boleh lah skop 8. Pening kepala otak aku. Lu tak cakep. Cakep, last it, dah last it. Sakit. Cakep dah. Last it. Dah, dekat batu ni mana ni? Batu depan kau ni? Dekat sini. Ni batu ni kot. M24. Cakep. Eh, non-stop eh. Cakep eh. Tak rehat eh. No, kat rumah. Oh, cakep. Cakep. Ya, kau buru. Eh, aku tak boleh gerak. Dia ni pula tak ada peluru hijau. Memang tak cakep. Mantap kali cakep. Ada smoke, mantap cakep. Rasa cakep. Eh, kita dah tak nak rush eh. Kita nak bomb dia je. Sambung lagi pun eh. Cakep. Okay, sambung masuk balik. Eh, zoom kat kita. Cakep. Cakep. Ini semua gara-gara si Agus ni. Cakep. Okay. Thank you Azri Salih. Oh, semangat. Bau chicken. Kata semangat. There can only be one winner. Let's go. Excellent work. Oh, tu dah. Kat pintu. Cakep. Unik lah. Non-stop cakep. Berehat eh. Mati. Cakep. Dia kena end. Oh, dah mati. Dia kena end. Cakep. Topless pecah wey. Topless pecah jalan dia. Kat seberang eh. Baik. Cakep. Elasi. Tak cakep. Tarik balik skor. Tak mungkin dia mati sendiri. Kawan dia mesti jemput dia. Dekat seberang tadi. Ke pokok ni. Di belakang pokok tu cakep. Kawan dia lagi. Let's go. Lari. Lari. Cakep. Ui, dia angkat kawan dia juga. Cakep. Pantai X-Miller. Eh, aku tak tahu nak pegang apa ni. Cakep kali. Unik lah buat. Aku tak boleh fokus tu kalau cakep. Cakep. Belakang kita tak ada orang lah kan. Oh, kena lah tadi. Cakep. Cakep kali. Oh, dekat bawah batu pun ada eh. Jadi lintah cacing ni, lintah dia jadi lintah. Cakep. Aduh, tak fokus aku disebabkan cakep. Mantap kali ya. Tolonglah bagi peluru lagi, Aku perlukan peluru yang lebih-lebih. Oh, bagilah aku 2000 peluru. Oi, mati dah cakep. Mati. Oh, malam-malam. Bencilah aku pakai skor 8 ni. Tarik sikit skor 6. Yang member ni cakep. Ada kereta. Mana? Ada kereta. Kat mana kat ni? Aku dengar bunyi kereta ni. Cakep. Sibuk dengan hantu. Tengah on the way sini. Dia nak siapa gitu aku nampak dia. Ni mana cakep bang? Oh tu. Cacing lagi tu.
Wih, mantap. Eh, agak supply pula. Sorry. I got supply. I got supply. Tolong. Mana? Jangan nak kena ke tempat tu cepat. Jambatan. Eh, kita ambil itulah tu. Tu. Apa nama ni? Ah, ambil tahu ni tu. Cakep, cakep. Cendawan. Ada orang tadi sini. Dah mati dah. Toples pecah ada satu orang. Ah, tu. Jatuh. Eh, dia minta makan siapa tu? Ih, cakep. Tu toples pecah. Boleh KS tu. Sekejap, bahaya. Dia harus mati dah KS dia. Ada nampak ke, Tommy? Diorang kat batu-batu ni. Bawah jabatan. Sekejap. Cakep lah. Malah nak push tu. Ah, tu. Cakep. Dia tak boleh gerak ke tu? Ui, cakepnya. Dia ni KS non-stop ni. KS non-stop dia ni. Ui, top flash pecah tu. Astaga, pro tu dah. Ya, kita tengok zoom macam mana. Adakah di tempat mereka ataupun tempat kita ataupun. Oh, zonnya cakep. Lari. Cakep zonnya, cakep banget. Mai. Oh, cantik. Nice one. Oh, cakep banget di bawah jembatan, Eh, yang topless tu solo tu. Cakep banget solo. Eh, tak ngerti lah aku kenapa tak kena ke. Nice one. Woi, cakep banget. Ada berenang buat? Ada tadi. Ada berenang. Siapa topless kah? Mantep. Cakep. Woi, topless tu. Satu lagi. Kasih topless. Satu lagi. Okay. Tengok si topless. Cakep banget ini. Pakai pen. Eh, jangan. Pakai pen. Jangan. Aku rasa dekat seberang ada. Wah, nak tukar nama ni. Aku nak rename ni. Aku terlampil dulu. Dia pakai M7 tu. Jaga-jaga. Eh, ini dia caranya. Kita butuhkan. Kita rosakkan alam ni. Asap. Kita buat. Wih, ini betul-betul buta ni. Ah! Kobe! Boom! Oh, tak mati. Cakep. Ini kan membantunya. Iya. Kau lagi gak ngerti dia dimana iya, juga ini ya? Cakep. Oh, tu. Kamu. Aaaaah! Cakep! Cakep. Dah dulu cakep. Mata Marni dulu. Iya. Mantap. Teng. Mantul. Alright. Gege.